Kebelakangan ini, seluruh negara di Malaysia, semua orang sedang kecoh membincangkan tentang topik SOSMA. Mengapa semua orang tiba-tiba tumpu perhatian atas perbincangan tentang SOSMA ini? Ini adalah sebab Menteri Hal Ehwal dalam negeri yang baru dilantik, iaitu Datuk Sri Saifuddin, baru saja mengeluarkan satu percakapan. Walaupun apa yang dikatakan oleh beliau adalah dengan suara yang sangat rendah, iaitu beliau kata kerajaan buat masa ini tidak akan buat kajian atas penghapusan akta keselamatan dalam negeri atau yang lebih dikenali sebagai sosma. Beliau berkata akta ini masih diperlukan sebab peruntukan itu akan membolehkan pihak berkuasa membanteras kegiatan jenayah terancang terutama membabitkan tangkapan ahli sindiket terbabit dalam jumlah yang ramai. Tetapi selepas beliau cakap sedemikian, ia sudah mencetuskan banyak kontroversi antara parti-parti yang berlainan. Biarpun parti pemerintah pun ramai orang yang tidak setuju dengan keputusan ini. Orang yang pertama yang bangkit dan tidak setuju dengan keputusan ini ialah Sen dari parti DAP. Sen bercakap terus dengan media di mana akta SOSMA ini harus dikaji semula dengan serta-merta dan bukan biarkan tanpa semakan. Bagi kebanyakan rakyat di Malaysia, walaupun kita tahu terdapat akta SOSMA, tetapi ramai juga yang tidak tahu apa sebenarnya kandungan yang ada dalam akta ini. Kalau korang pun bukan faham sangat tentang akta ini, boleh kita terangkan di sini. SOSMA adalah akta yang dikuatkuasakan bagi menyediakan langkah-langkah khas berkaitan dengan kesalahan keselamatan bertujuan mengekalkan keamanan dan keselamatan dan bagi hal-hal berkait. Ia malah disamakan dengan akta keselamatan dalam negeri yang telah dimansuhkan oleh kerajaan pada 22 Jun 2012 walaupun kedua-duanya jauh berbeza. Masihkah korang ingat apabila Ismail Sabri jadi Perdana Menteri, Parlimen kita pernah berlaku satu perkara yang amat pelik. iaitu undang-undang yang dicadangkan oleh kerajaan di parlimen tidak dapat kelulusan dan kemudian ia dibatalkan dalam parlimen. Perkara ini tidak pernah berlaku sebelum ini dalam sejarah Kabinet. Sebab korang kena tahu, asalkan korang sudah jadi kerajaan, ini bermakna korang mempunyai lebih dari separuh ahli parlimen yang menyokong korang. Tetapi dalam apa keadaan yang boleh menyebabkan cadangan yang korang keluarkan boleh dibatalkan di parlimen? Hal ini boleh berlaku dengan dua kemungkinan sahaja. Kemungkinan pertama ialah korang tidak dapat lebih dari separuh ahli yang sokong korang. Kedua, terlalu ramai parti pemerintah tidak hadir di parlimen semasa satu cadangan perlu diluluskan. Yang menyebabkan nombor ahli pembangkang lebih dari ahli pemerintah dan akibatnya cadangan yang dikeluarkan tidak dapat kelulusan. Pada masa itu, apa yang dicadangkan oleh Ismail Sabri adalah untuk meluluskan Akta Sosma. Tetapi ia telah dibatalkan buat kali pertama sebab semua ahli pembangkang batal. Walaupun ahli pemerintah nak lulus, tapi nombor ahli tak cukup dan tidak dapat diluluskan. Cuma kali kedua bila cadangan kelulusan SOSMA sekali lagi dikeluarkan, kali ini ahli pemerintah dah cukup dan akta SOSMA diluluskan. Kenapa ahli pembangkang batal kelulusan akta SOSMA dengan hebat? Sebab ia merupakan akta yang jahat. Ramai orang cakap SOSMA ini cuma sama dengan akta keselamatan dalam negeri atau ISA yang telah dimansuhkan. Apa yang teruk tentang akta ini ialah ia sengaja digunakan oleh kerajaan untuk menentang pembangkang. Dulu ISA diberikan kuasa yang besar di mana seseorang boleh ditangkap dengan sesuka hati tanpa perlu alasan atau perbicaraan. Dengan satu pesanan saja, seseorang boleh ditangkap dan ditahan selama enam bulan. Lepas enam bulan, boleh lagi tempoh ini dilanjutkan enam bulan lagi, dengan pelanjutan yang tidak habis-habis ini, seseorang boleh ditahan buat seumur tahunnya dalam penjara. Ada juga orang yang mati di penjara atas pertangkapan SOSMA ini. SOSMA pun banyak sama dengan ISA. Walaupun seseorang yang ditangkap tidak akan seperti ISA ditahan selama enam bulan, tetapi seseorang yang ditangkap atas akta SOSMA masih boleh kena tahan selama 28 hari. Di kebanyakan negara, bila seseorang kena tangkap, lepas 48 jam tanpa bukti, Pihak polis perlu lepaskan orang yang ditangkap itu. Tetapi Sosma tidak sama dengan undang-undang yang ditetapkan. Ia boleh digunakan untuk tangkap siapa-siapa sahaja terutamanya ahli parti pembangkang yang kerajaan tidak suka. Dulu semasa pakatan harapan masih parti pembangkang, mereka berlawan dengan hebat untuk hapuskan akta Sosma ini. Tetapi sekarang mereka sudah jadi kerajaan, kali ini giliran mereka untuk teruskan akta ini. Jadi orang ramai mula buat bisan dan rasa tak puas hati dengan keputusan Datuk Sri Saifuddin ini. Tetapi apa yang dikatakan oleh Saifuddin cuma mereka tidak akan kaji akta ini buat sementara, bukan tidak akan kaji langsung. Dan orang yang boleh memutuskan sama ada akta SOSMA ini akan ditinggalkan atau dihapuskan masih belum keluarkan suara lagi. Orang itu ialah Datuk Seri Anwar. Jadi, Akhirnya akta sosma ini akan dihapuskan atau tidak buat masa ini memang tiada jawapan lagi biar kita lihat macam mana evolusi perkara ini di masa depan